بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمه Kita sambung perbincangan berkenaan iman Iman tidak boleh dibelah bahagikan Iman itu tidak boleh dibelah bahagikan dengan menjuzuk-juzukkannya Maka sesiapa yang kufur Dengan satu rukun daripadanya Berarti kufur dengan semuanya ataupun kufur dengan beberapa perkara daripada rukunnya juga menjadi kufur juga maknanya kaedah ilmu hisab ilmu matematik tidak boleh dipakai kepada iman kalau ilmu hisab 6 tolak 1 tinggal Rukun iman enam perkara tolak satu tingkat kosong. Bukan sahaja tiap-tiap satu rukun iman wajib percaya beriman dengan ikhlas dengan yakin bahawa huraian-huraiannya yang tetap daripada Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti menafikan sifat ilmu Allah sifat ada Allah, mendengar Allah. Menafikan satu sifatnya sahaja. Bermakna tidak ada iman. Tak percaya pada kitab Taurah. Kitab Injil yang diwahyukan oleh Nabi Musa dan Nabi Isa alaihi Bermakna tidak ada iman. Bukan sahaja tak percaya pada Quran. Iman tidak boleh dijuzukkan. مسئولة بالإيمان كبر الله. كما أن الله سبحانه وتعالى فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم. سورة البقرة آيات 256 لمقلوب Maka barang siapa yang kufur dengan tagut dan beriman dengan Allah maka sesungguhnya ia telah berpegang dengan simpulan yang amat kuat. Barang siapa yang tak percaya pada tagut tahu ia ya Tuhan yang lain daripada Allah sama ada pada zatnya, pada sifatnya, pada apaannya. Tarut yang makna melampaui batas ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada syaitan, iblis, manusia, jin, pohon kayu dan sebagainya. Yang dianggap mempunyai sifat ketuhanan. Kuasa macam Tuhan. Contohnya percaya para ahli nujum yang percaya perkara yang akan datang yang raib Masuk tarut kerana perkara akan datang hanya diketahui oleh Allah sahaja. Kecuali mereka yang diberitahu oleh Allah. Seperti Nabi SAW memberitahu perkara yang akan datang. Tuhan beritahu. Ada orang dia bukan Nabi, bukan Rasul. Tahu benda akan datang. Itu tahu. Semaksudlah memberi kuasa. Mengarahkan hukum-hukum yang sama dengan hukum Allah. Mengarah hukum itu ada yang macam hukum Allah. Macam hukum Allah juga Itu tarut Patung dan berhala yang disembuh Diibadakan kepadanya Percaya pada jin, syaitan Boleh menyembuhkan sakit Menambah mengurangkan rezeki Itu percaya pada tarut Mesti ditolak Bila sebut La ilaha illallah Tidak ada Tuhan malaikan Allah La ilaha illallah La ilaha menolak Tuhan-Tuhan yang lain pada Allah perkara yang lain daripada Allah yang ada sifat ketuhanan illallah malaikat Allah sahaja barang siapa yang percaya kepada Allah beriman menolak tagut maka sesungguhnya dia telah menyimpulkan iman dia laksana simpulan tali yang teguh dan kuat yang tidak boleh dirombak lagi tak boleh rukat lagi disebut dalam hadis Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu yang masuk Islam dia bermimpi mendaki atau naik tiang yang tinggi ada simpulan tali di atasnya dia cerita kepada Nabi SAW apa maksudnya ada orang suruh dia naik sehingga sapa pada ujung tiang pegang pada simpulan tadi Nabi kata itulah dia Islam ha, maksud Islam maksud Islam dengan sungguh-sungguh dengan semenuh sehingga mati hingga akhir hayat Abdullah bin Salam seorang pendeta Yahudi yang masuk Islam radhiyallahu anhu itu makna menolak tagut beriman pada, pada Allah menolak pada zatnya pada sifatnya pada apa kala sahaja yang menjadi milik Allah taala hanya bagi Allah sahaja yang lain adalah tagut melampaui batas-batas Allah tanya nujum benda yang akan datang itu tanya tahun Salah ha? Tanya Nujum Lihat nasib Tu so, Nujum tu nasib dia sendiri pun tak tahu Macam beritahu nasib orang ha, Itu termasuk dalam Bertanya pada tahun Mestilah beriman dengan Rasul-Rasul Firman -rasul. Allah subhanahu wa ta'ala Inna alladhina yakfuruna billahi wa rusulih Wa yuriduna an yufarriku Allahi wa rusulih fa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidu bayna dhalika sabila ula'ika hum alkafirun haqqan wa surah nisa ayat 150 hingga 151 maksudnya sesungguhnya mereka yang kufur dengan Allah dan rasul-rasul dan hendak membezakan membeza antara Allah dan rasul-rasulnya dan berkata kami mahu beriman kepada sebahagian dari rasul-rasul itu dan kami tidak mahu beriman kepada sebahagian yang lain dan hendak mengambil jalan di antara itu maka mereka itu ialah sebenar-benar kafir dan kami telah sediakan bagi orang-orang kafir itu azab yang hina orang Yahudi percaya kepada Nabi Musa alaihi salam Nabi Harun tak percaya pada Nabi Isa tak percaya pada Nabi Muhammad SAW tak percaya pada Nabi Musa Nabi Harun dia percaya sebagai Nabi dia percaya sebagai dia tolak maka iman yang tidak sah kafir. orang Kristian percaya pada Nabi Isa tolak Nabi Muhammad tak beriman kafir juga ha, mesti beriman dengan semua Rasul-Rasul kita orang Islam pun ada orientalis bawa ajaran bahawa Nabi Muhammad ini untuk orang Islam saja untuk orang Arab saja itu kafir, tidak boleh Nabi Muhammad Rasul seluruh manusia seluruh manusia diutus oleh Allah pada seluruh alam kita mesti percaya percaya dengan semua Rasul-Rasul semua Nabi-Nabi Sabda Rasulullah SAW Walladhi nafsu Muhammadin biarih nafsu Walladhi nafsu Muhammadin biarihi La yasmau bi ahadun min al ummati Yahudi wala Nasrani ثم يموت ولم يؤمن مفهوم bagi bagi mati wala yaqmin bil ladhi ursidtu bihi illa kana min ashabin nar rawaahu Muslim ta dalilan rawaahu maksudnya demi Tuhan yang diri Muhammad di dalam kekuasaannya tidak ada seseorang pun dari umat manusia ini sama ada Yahudi atau Nasrani yang mendengar akan risalahku kerosolanku kemudian dia mati sedangkan dia tidak beriman dengan Islam yang aku diutuskan membawanya malaikat menjadilah ia dari ahli neraka dengan mana mesti percaya pada Muhammad percaya pada Rasul akhir zaman walaupun dia orang Yahudi percaya pada Allah diruayakan hadirnya ada sebab apabila golongan ahli kitab seperti Allah bin Salam, Ka'bul Ahbar dan lain-lain lagi masuk Islam. Di zaman Nabi Abdullah bin Salam masuk Islam. Dia masuk Islam, orang Islam tanya cerita-cerita tentang ahli kitab. Lalu banyaklah dia cerita, cerita tentang ahli kitab. Dia sebut dengan Israiliyat. Israiliyat cerita-cerita orang Yahudi. Sebahagian Israiliyat itu menempati Quran dan hadis. Itu tak apa. Sebahagian yang bercanggung dengan Quran dan hadis itu mesti ditolak. Oleh kerana cerita-cerita mereka ni menarik Termasuk cerita-cerita dongeng Cerita yang tak betul pun ada juga Maka menarik Setengah-setengah kitab merewayakan cerita ini Tulis dalam kitab Yesus Iliad Dan kita tafsir cukup banyak Kitab hadis pun ada banyak juga ha? Kena jaga-jaga Iliad ni Cerita orang Yahudi Saya dina umum minta izin pada Nabi Muhammad SAW Untuk mencatat cerita-cerita orang Yahudi Kerana sangat menarik Lalu Nabi kata, mu mengada-mengada wahai Umar. Mengada-ngada. Setiap Yahudi mesti percaya pada aku. Yahudi dan Nasrani kalau mati tak percaya pada aku jadi rasul, dia tidak beriman. Ali ah neraka kata Nabi. Ha, cukup nak ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mesti percaya. Mestilah beriman dengan malaikat. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi" Surah Al-Baqarah ayat 285 Maksudnya Demikian pula orang-orang yang beriman semuanya Beriman kepada Allah Dan malaikat-malaikatnya Dengan makna mesti beriman kepada Allah Dan beriman kepada semua malaikat Sama ada malaikat yang disebut nama dalam Quran Ataupun secara umum adanya malaikat Makhluk yang raib yang kita tak nampak kita tak tahu bilangan dia terlalu banyak kita percaya adanya malaikat walaupun kita tak nampak kalangan ada sign oleh kerana tak boleh teropong tak nampak tak percaya pada malaikat maka imannya tidak sah walaupun percaya pada Tuhan pada malaikat tak percaya imannya tak sah ataupun orang Yahudi percaya pada sebagai malaikat sebagai yang tolong perumahan Allah SWT mengkana aduan lillahi wa malaikatihi wa rasulihi wa jibril wa mikal wa fa inna Allah aduwwul lil kafirin. Surah Al-Baqarah ayat 98. Maksudnya barang siapa yang menjadi musuh Allah, malaikat malaikatnya rasul-rasulnya, dia beri dan Mikail, maka sesungguhnya Allah adalah musuh-musuh orang-orang kafir. Ayat ini berkenaan dengan Yahudi yang menolak malaikat Jibril tetapi menerima malaikat Mikail. Puak-puak Yahudi pergi tanya Nabi berpakat tanya Nabi dia tanya Muhammad siapa yang bawa wahyu kalau bawa wahyu ni di malaikat dia kita kena tolong kalau bawa wahyu ni malaikat Mikail kita terima Mikail tu kan bawa rezeki dia ni antara tugas dia menurunkan bala bencana pada kaum dan mereka oleh Allah tugas malaikat dia beri oleh kerana Jibril ini membinasakan umat-umat zaman dulu dengan perintah Allah Ta'ala. Memimpin pada tentera malaikat membinasakan musuh-musuh Allah maka tak boleh tolak kena tolak Jibril ni ha, Jibril ni kasar ha, kena bermusuh Jibril maka iman orang Yahudi tidak sah ha, kerana tolak malaikat Jibril terang barang siapa musuh Allah musuh malaikat-malaikatnya rasul-rasulnya musuh Jibril walaupun percaya pada Mikail imannya ditolak oleh Allah Ta'ala kerana iman tidak boleh dibelah bagi dijudukkan dijuduk ما شاء الله امام باركتا والله اعلم